kereta dia masalah mandi tu. Oh. Bapak pergi tu, dia rasa petang ramai. Petang ramai? Oh. Dia masuk tengah-tengah ke sana. Asyik, terus ke sini? Ha, oh, asyik. Oh. Tadi dia orang kereta tu. Betul. Ha. Oh. Tapi hujan. Petang-petang hujan sekarang ni, malam. Eh? Hujan. Ya. Oh, group. Find the corner.